Wat komt er? Snowboard nog goed, mijn skit. Snowboard nog goed. Slik ik. Yes. Snowboard 2. Snowboard 2. Ready? Hi. Oh. Hey. 1 2 Anton. Snowboard 3. Hard. Hard. Oh, kak, pung ang mayok pa. Oh, ala. Teka ni tengah sisi sana. Ya. Teka ni ngak sah. Ha. Ai. Oce. Ini sila lagi. Makam mana ai? Ha. Yo.
tænkt, hvis jeg kaster det. Hej. Op. Hamba. Isse. Hej. Det er gæren.